aku, uh, aku mendengar, aku Allah. Wa aro dan aku melihat. Itu dalil berkenaan sifat pelihat, sifat pendengar. Allah subhanahu wa ta'ala bersifat dengan sifat pelihat. Allah subhanahu wa ta'ala bersifat dengan sifat pendengar. Dengan dua sifat tersebut, Allah subhanahu wa ta'ala mendengar dan Allah subhanahu wa ta'ala melihat. Maka dia seliklah cerita berkenaan dengan Nabi Nabi Musa alaihi salam dengan Nabi Harun alaihi salam akan berjumpa dengan Firaun untuk mengajak Firaun itu beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan Nabi Musa alaihi salam dengan Nabi Harun alaihi salam berasa gemetar dan takut untuk menghadapi Firaun. Jadi Firaun ni kalau ikut zaman kita ni macam raja lah, raja ataupun sultan. Karena Firaun ni di Mesir tu, Ha, satu pangkat dia bukan satu nama satu pangkat ha, macam kita sultan ataupun raja ha, dia Firaun jadi Allah Taala mengatakan jangan takut innani ma'akum asma'u wa aru. sesungguhnya aku bersama kalian berdua kalian berdua aku melihat dan aku mendengar jadi dengan sebab itu mereka berani juga tekad untuk jumpa dengan Firaun Maka sambung cerita dia, dia kata bila dia mengajak untuk mengucap syahadah la ilaha illallah walaupun sesaat, walaupun sebulan, walaupun setahun dan sebagainya, maka Fir'aun menjawab. Ha, belum jawab lagi, masih lagi dalam kata-kata Nabi. Maka dia kata, maka adalah bagimu, bagimu Fir'aun, orang yang bersuluh. Bersuluh ni berdamai. Jadi dia kata dulu kalau mu beriman mu sebut mengucap syahadah la ilaha illallah maka mu sudah bersuluh mu sudah berdamai dengan Tuhan iaitu Allah Subhanahu wa taala bila mu bersuluh bila mu berdamai dengan Tuhan dengan mengucap la ilaha illallah maka semua hidup kamu akan menjadi tenang eh kamu tetap akan berasa muda kamu Kamu tetap boleh menjawab jawatan kamu Kamu boleh tetap Buat perkara-perkara harian macam biasa Bukannya bermakna mu kalau beriman dengan Tuhan Allah Ta'ala mu jadi lucu jawatan Mu akan jadi tu dan sebagainya ha, Jadi diajak juga maka kata dia Dan tiada dihilangkan muda kamu Muda Fir'aun ha, Aku tak hilangkan mu kalau masuk Islam ni Mau kalau masuk ataupun beriman dengan Allah Ta'ala ni mu tidak akan hilang muda mu. Muda mu tetap akan muda. Ha, eh? Umur mu tetap akan akan muda. Tidak akan tua. Seperti mana mu sekarang ni tak sakit. Ha, dia Fir'aun ni, dia ada kelebihan dia lah. Iaitu tak sakit. Sampai sudah tak sakit. Sehingga dia menyebabkan dia berasa dia hebat. Dia mengaku dia Tuhan. In in apa dia panggil... Uh, inni rabbukumul a'la aku sesungguhnya tuhan kalian yang maha tinggi ha oh, tu dia berasa dia tuhan iblis dengar terkejut ha ah, tu sebab iblis tahu tuhan dia ya allah ah, tiba-tiba dia mengaku tuhan oh eh? kalau mengaku nabi tu kira maqam rendah lagi ya eh? mengaku imam mahdi ke mengaku rasul ke rendah. lagi ni maqam tuhan terus tu, eh? dia macam dajjal mengaku tuhan ha ah, tu kalau sekarang orang mengaku Nabi, boleh tahan lagi lah. Sesak dah tu. Kalau orang tu mengaku Tuhan, memang confirm sesak. Tak ada khilah dah tu. Kalau orang mengaku juga dia Tuhan, orang dah syak. Memang teruk lah orang tu. Tak kena Tuhan. Haa, tu ni. Kemudian dia kata, dan tiada ditinggalkan daripada kamu, kerjaan kamu. Kerjaan kamu, jawatan kamu, apa yang muskar sekarang tengah buat, tak akan dilucut. Teruskan boleh buat macam biasa, mu jadi pemerintah macam biasa, mu boleh mentakbir negeri mu macam biasa seperti orang biasa. Kecuali satu je tak boleh, tak mau mati. Ah ha, mati dia kata apa? Mu kalau dah mati tak boleh dah buat kerja-kerja gini habis dah, sudah. Masuk alam lain pula kalau mati. Ha, sekarang ni kita berada di alam syahadah. Alam yang boleh menyaksikan dengan mata kepala kita segala makhluk-makhluk Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan inilah peluang untuk beriman dengan Allah Taala dan untuk taat kepada Allah Taala waktu ni saja. Bila kita berpindah saja ke alam kubur, berpindah saja ke alam pada mahsyar, alam akhirat dan sebagainya, tak ada dah istilah dosa pahala. Tak ada dah istilah ibadat maksiat. Ha, eh? ketika itulah orang soleh menyesal sebab tak amal banyak. Dan ketika tu orang fasik dia menyesal kerana dia tak bertobat. Dan orang kafir menyesal kerana dia tak masuk Islam. Oh, semua pakat menyesal masing-masing. <tuh> itu. -masing. Sebab tu hari kiamat dia panggil hari penyesalan. Hari sesal, hari menyesal. Sebab apa sesal? Sebab orang soleh tak buat banyak amal soleh. Orang fasik tak bertaubat. Orang kafir tak masuk Islam. Semua sesal berlaku masing-masing. Ha, eh? Hak dah soleh banyak amal pun Dia berasa sesal juga Kerana tak tak mau buat banyak lagi ha, Padahal dia mampu buat banyak lagi Tak buat banyak lagi Tapi dia masuk syurga dah lah Cuma menyesal kerana tak buat banyak Dia baru tahu pahala sekarang ni lagu ni Kalau dia tahu pahala sekian-sekian ni Dia buat banyak lagi Macam kita tahu duit lah ha, Orang tahu kita Kita nak RM10,000 ke Segatuh 100000 ke Juta Confirm ambil juta Ha, jadi kalau orang tu dia tak tahu nilai sejuta, dia ambil seratus ribu. Kemudian baru tahu nilai sejuta, dia menyesal. Eh, yogi aku tak ambil sejuta. tahu ambil sejuta pun tak apa. Sebab dia tak tahu. <tuh> ha, dia tak tahu nilai sejuta, dia tak tahu nilai seribu, dia tak tahu nilai seratus ribu. Dia pun pilih nilai seribu tadi atau seratus ribu. Dia menyesal juga kerana tak pilih seratus juta. Ha. Sebab dia tak tahu nilai dia. Jadi pahala dosa kita tak tahu nilai dia sekarang ni. Kita hanya buat ibadah dapat pahala dengan izin Allah. Kalau buat maksiat wal a'yadzubillah dapat dosa dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dan kekal bagimu bagimu Firaun uh, Firaun lazat yang amat besar. Ha, kelazatan, kenikmatan yang mu dapat sekarang ni akan tetap ada. Bukan makna hilang terus gitu ya. Ah, ha, dek. Apa dia nikmat besar tu? Makan dan minum dan berkahwin. Oh dapat macam biasa. Tak ada lah dia beriman dengan Allah Taala ni tiba-tiba tak dapat makan. Tak boleh makan, tak boleh puas, eh, tak boleh eh, tak boleh berkahwin. Tak ada. Kita bukannya orang kafe, padri dan sebagainya. Yang mana kalau jadi padri tak boleh kahwin. Asal peraturan lah. Aduh. Ha, di. jadi boleh makan macam biasa, boleh minum macam biasa, boleh berkahwin dan dimasukkan ke dalam syurga. Bukan setakat mu dapat lazat kat dunia ni, ke akhirat nanti mu masuk syurga. Ha ni dakwah Nabi Musa alaihi salam dengan Nabi Harun alaihi salam kepada Firaun ah ha, supaya dia beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi dia pun masuk, eh, dia pun menawarkan syurga kerana Allah taala akan masukkan syurga pada orang yang beriman. Hatta orang beriman tu orang yang fasik sekalipun walaupun masuk neraka akhirnya dia akan masuk syurga. Kerana dia akan dibakar dalam api neraka kadar dosa dia. Dosa dia banyak-banyaklah 10000 tahun, 10000 itu. 10000 tahun kena bakar neraka. Lepas 10000 tahun baru masuk syurga. Ada hak 20000 tahun, ada hak 100000 tahun. Kadar dosa masing-masing. Waliazubillah. Jadi orang mukmin ni dia ada tiga pangkat masuk syurga. Orang beriman dengan Allah ni ada tiga pangkat masuk syurga. Package A, package yang paling atas kali, masuk syurga tanpa hisap. Bangun-bangun ni masuk syurga dah. Tak payah nak masuk timbangan amal. Tak payah. Package B nya dia masuk syurga tapi dengan jalan hisap. Kena kira dulu. Ibaratnya kalau orang mengaji master PhD tu kena viva dululah. Tuh. Tak ada tiba-tiba hantu-hantu tesi lulu. Ah oh, tak ada, tak ada. Dia kena viva dulu. Jadi dia masuk syurga juga. Tapi kena viva dulu lah. itu kena jawab, soal jawab lah. Oh, kenapa buat gini, kenapa buat gitu, harta gimana, panjang umur buat apa. Oh, tanya habis. Ha tu. Habis tanya, lulus masuk syurga. Dia pun masuk syurga. Yang package C-nya ialah tak lulus. Oh, eh? Soal jawab, soal jawab, tak lulus. Gagal. Ibarat kalau viva reviva balik. Kena reviva balik. <laughs> kena ulang balik viva Gagal. Bila gagal, dia masuk nengakau dulu. Kena bakar segala dosa-dosa dalam nengakau dulu. Baru akhirnya masuk syurga. Haa, tu eh. Jadi kita nak apa? Nak package A lah kalau bolehnya. Tapi kau package A, B, C ni bukan boleh beli dengan duit. Haa, eh. Bukan boleh beli dengan duit. Duit banyak segunung ganang pun. Emah satu dunia pun tak boleh beli pakej A. Yang boleh beli pakej A. Imtithalul awamiri wajitinabu nawahihi. Ha, ah, iaitu memberi, uh, melaksanakan segala perintah Allah meninggalkan larangan dia. Ah, ha, tu pakej dia. tu. Kalau kurang sikit, jadi pakej B. Kurang lagi, jadi pakej C selagi tidak murtad itu saja dia kafir saja dia murtad ya selesai masalah apa dia masuk masuk rakah tu <laughs> selesai masalah ha? tambah masalah ah ha, kemudian kata musa nih rahimahullahu taala ah ha, maka uh, maka mengelokkan firaun akan kata musa itu Maka adalah Fir'aun itu tiada memutuskan sesuatu pekerjaan. Yang ni Fir'aun bila Nabi Isa, Nabi Musa AS kata gitu, Fir'aun tak kata apa. Bahkan dia, dia tak buh pula. Oh, Nabi Musa, Nabi Harun ajak beriman, dia tak buh beriman. Nabi Musa dengan Nabi Harun ajak untuk ucap syahadah, dia enggan. Ah ni kalau sekarang ni kalau orang tu dia suruh ucap syahadah dia tak mau maka tu jadi kufur walaupun dia beriman dengan Allah dalam hati ha, dia suruh syahadah dia tak buat syahadah walaupun dia beriman dengan Allah dalam hati tak dikira beriman dia juga dikira kafir di sisi Allah dan kafir di sisi manusia kerana dituntut untuk syahadah dia tak buat juga ha tu ni kemudian kata Musanih rahimahullahu taala jika tiada ah ha, mana tadi ah ha, jika tiada Haman ai ha, eh? dia kata ha maka adalah fir'aun itu tiada memutuskan suatu pekerjaan satu keputusan satu perkara pekerjaan ni perkara jika tiada haman dan ia ia fir'aun tadi ghaib ai ha, eh? haman ni pula satu pisih macam fir'aun ni haman fir'aun oh ha, puak-puak api yang masuk neraka selama-lamanya Ha, tu eh. Puak Haman lagi satu a uh, Qarun. Ha sama Qarun, Haman, Firaun. Puak-puak kapi dengan Allah Taala belaka. Ha orang yang kena laknat dengan Allah Taala belaka dan masuk neraka selama-lamanya. Ha masuk neraka tak masuk syurga dah ni sebab dia kufur kepada Allah. Ha ni dalam bab lah. Kufur dengan Allah Taala masuk neraka selama-lamanya tak masuk syurga dah. Ha, kalau orang beriman dia masuk neraka dia akan masuk syurga juga. Hai eh. maka kalau datang haman mengkhabarkan Firaun jadi haman dengan Firaun ni sezaman haman pun bisik ke Firaun dengan serunya dengan seru Firaun dengan seru haman tu ha Nabi Musa kejak dia kata datang haman mengkhabarkan Firaun dengan seruan Nabi Musa ha eh. haman bagi tahu ke Firaun berkenaan dengan seruan Nabi Musa yang suruh beriman tu dan berkata ia ia Haman eh bukan berkata ia ia Firaun aku berkehendak mengikut akan dia akan Musa ha tengok Firaun ni asalnya dia nak ikut Musa alaihi salam tapi disebabkan Haman ni mari hasuk dia tak jadi <laughs> ha jadi Haman ni pun iblis juga ha. bukan takat kupu dah iblis nombor 2 jadi Firaun ni hampir-hampir beriman dah dengan Firaun eh dengan Musa ni Bapak tu dia kata, "Ya aku nak dah beriman dengan Musa ni, ikut Nabi Musa alaihi salam." Maka berkata Haman baginya bagi Firaun. "Adalah aku lihat bahawasanya bagimu, bagimu Firaun itu akan Eh aku tengok mu ni orang berakal. Kau orang bodoh. Hai. Dan mempunyai tilik. Orang lah. boleh tengok sana sini. Hai, orang cerdik. Maka engkau Tuhan berkehendak. Ha, maka engkau Tuhan. Ay, maka engkau, engkau Fir'aun, ialah Tuhan. Ha. Oh. Bila mu Tuhan berkehendak bahawa ada kamu bertuhan akan yang lain? Ditanya. Eh, mu tu Tuhan dah. Mu nak, mu nak kau jadi uh, hamba kepada Tuhan lain? Mu nak bertuhan dengan Tuhan lain? Kau sedangkan mu tu Tuhan dah. Ha, oh. Tuhan man, mari hasil. Ay, aku berasa mu ni orang yang berakal. Orang yang mempunyai tilik. Ini eh, orang cekedik lah. Eh, mu nak ke? muni ni Tuhan dah. Lepas tu bertuhan dengan Tuhan lain pula. Tuhan lain tu merujuk pada Allah lah. Yang seruan Nabi Musa alaihi salam. Haa, tu Jadi bila begitu kau, ditambah lagi. Dan kamu, kamu Fir'aun disembah orang. Oh, ni disembah oleh rakyat kamu. Oh, ni Tuhan. Mu nak ikut kau? Musa ni yang suruh bertuhan dengan Tuhan yang lain. Haa dan berkehendak menyembah. Ha, dan bukan sekata, bukan sekadar orang tu, eh, bukan sekadar kamu tu disembah orang, bahkan berkehendak menyembah. Mu ni berkehendak, eh, manusia tu berkehendak menyembah kamu. Ah, ha. ha, eh, dia menyembah ni, asal dalam bahasa Arab, al Al-Ma'budu. Al-Ma'budu ni menyembah ni, kalau nisbah Allah, Al-Ma'budu bihaqin tu, Tuhan yang layak disembah dengan sebenar. Sembah tu bukan sepat, bukan semata-mata tunduk sujud gitu je. Sembah ni makna turut patuh. Ha, eh? turut patuh perintah Allah. Jadi kita puasa, sembah Allah juga tu. Kita sedekah, sembah Allah juga tu. Kita hilang ataupun elak daripada maksiat, itu juga sembah Allah kerana mematuhi perintah Tuhan. Tapi yang nampak secara zahir dan jelasnya kita sembah Allah Taala ni ketika sembahyang, ketika mana posisi rokok dan apatah lagi sujud. Ah ha, tu yang paling ketara lah. Menunjukkan ubudiyah, kehambaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu dalam kitab Pekoh, bila dia membahaskan berkaitan orang yang sujud kepada orang lain, maka hukum dia haram kalau tidak ada sumber kehambaan. Kalau ada tujuan kehambaan kepada orang tu, maka hukum dia kufur. Kerana dia sujud pada orang tu dalam keadaan mengiktirah kehambaan dia tu pada orang yang dia sujud. Nah, walaupun orang yang dia sujud tu, Tok Wali ke Tok Guru sekalipun tak boleh. Hukum dia haram. Kalau tuduk kau dah rokok pun hukum dia makruh. Tak apa lagi sujud, sujud haram. Haa, ah, eh. tu eh. Itu dalam kitab Hasyih Al-Bijirmi Al-Iqna. Ah. Maka dia kata, Ah, mana tadi? Ah, maka berkata ia, ah, maka berkata ia ya Kata katamu, Kata Muhammad ni benar. Eh mutu juga mu cakap ni. Ah sudah. Ah, bab itulah kita kata kena berkawan dengan orang yang baik. Kawan dengan sekeliling orang yang teruk, teruklah kita. Ah, dia kadang-kadang ada dua pesen orang ni. Orang kadang-kadang terlibat atau terpengaruh dengan sekeliling ada orang yang tak terpengaruh dengan sekeliling. Orang yang tak terpengaruh ter, tak terpengaruh dengan sekeliling tak apalah. Letak dia tempat baik pun dia jadi baik, letak tempat buruk pun jadi jadi baik juga. Ha, tak apa. Tapi kebanyakannya orang ni terpengaruh dengan sekeliling. Ha. Kalau dia teruk teruklah, kalau dia baik baiklah, kalau dia elok eloklah. Ha tu. Jadi sirah termakan dengan hasutan haman. untuk tidak beriman dengan Tuhan Nabi Musa alaihi salam. Maka dia kata dan dihimpunkan tenteranya tentera Firaun. Ha, himpunlah nak hadap, nak hambat Nabi Musa. Ha tu. Maka Nabi Musa alaihi salam bawa lah puak-puak Bani Israil ni lari sehingga merentasi lautan. Ha. Lari-lari-lari eh. sampai ke penghujung dah laut dah semua. Pakat takutlah ke. Ha, sudahlah kita ni. Jalan mati dah ni. Laut dah eh. ni. Macam mana nak lalu? Nak patah balik, Fir'aun kejar. Nak lalu depan, laut. Ha, maka, di, maka di situlah menunjukkan mu'jizat Nabi Musa AS. Dia pakai tongkat, belah tongkat, belah laut. <tuh> laut tu terbelah. Bila terbelah, hak belah jalan yang terbelah tu jadi darat belakang. Lari. Ha, jadi laut tu kanan-kiri. Tengah-tengah tu jalan. Ha, terbelah sungguh tu benda yang luar biasa berlaku kepada seseorang yang bernama Rasul dia panggil mukjizat. ah, ha, boleh tak berlaku pada orang biasa? Boleh. Kalau pada orang biasa bukan mu'jizat nama dia, dia panggil karamah. Kalau kepada orang awam dia panggil maunah. Kalau kepada orang fasik istidraj. Ah. Ha, benda yang sama tapi isilah berbeza kerana orangnya berbeza. Ah ha, sekarang ni ramai orang tak boleh terima benda pelik berlaku. Tak tahulah dia punya akidah lagu mana. Eh. Benda pelik berlaku ni tak heran. Benda pelik berlaku tu siapa-siapa boleh. Ha kalau kepada orang soleh dia panggil karamah, pada orang awam biasa dia panggil mauna. Kepada orang fasik panggil isidraj ataupun ihanah. Oi. Ha, eh. Dia tak semayang, dia tak puasa. Oi, ha, eh. tapi dia belah laut, boleh. Ha. Adakah makna dia betul? Tak betul. Dia dapat benda gitu lagi nak menjauhkan Allah Ta'ala daripada, daripada Allah. Bukan dengan untuk mendekatkan diri kepada Allah lagi tau. Ataupun benda luar biasa yang berlaku. Tapi benda tu nak menjahannamkan dia tu sendiri. Itu dia panggil ihanah. Macam Musailamah Al-Qadhar. Dia ludah pada orang buta, kau buta kawan tu. Eh? Dia ludah pada orang yang sebelah mata dia sakit. Ah, ha, maka Nabi SAW pernah ada pengalaman ludah di mata kawan tu sembuh. Dia pun nak buat gitu. Buat-buat buta dua-dua. Tu dia panggil Ihana benda pelik. Untuk menghina dia. Untuk mendustakan dia sebagai rasul. Nabi SAW al al pernah ludah di perigi. Perigi yang tak ada air. Bila dia ludah, tiba-tiba naik air membuak-buak. Benda pelik berlaku. Dia panggil mu'jizat. Musa ini mahal kazak pun tiru benda sama. Dia ludah ke kering tak timbul tu Itu ihana. Benda pelik juga. Tapi nak menghina dia. Ah. Kalau Fir'aun pula, peseng istidraj. Benda pelik berlaku pada dia, tapi nak menjauhkan dia daripada Allah. Itu di istidraj. Ha, jadi kalau orang tu dia tak semayang, dia tak belajar dan sebagainya, dia fasik dengan Allah Ta'ala, dia langgar hukum Allah haram, tapi tetap kaya. tu bahaya. Itu <tuh> tu dia bahaya. Oh napa? Eh hidup senang yang tak sembahyang. Ah ha, itu isi terus tu. Bukan hidup senang tu oh hebat, bukan. ha, eh. lepas tu dia kata pula, "Dah, dia ni dia ni kawan ni yang seorang lagi sembahyang puasa tapi miskin." Ah oh, ha, sudah, duk main kona gitu. kawan ni sembahyang puasa bang, miskin kawan ni tak sembahyang, tak puasa. Kaya ya. Eh. oh, tak payah puasa gitu. Ah oh, sudah. Ha, eh? dia tu tak semayang, tak puasa, tak tak buat benda wajib dan sebagainya dapat kaya dapat harta benda-benda yang pelik-pelik luar biasa itu istidraj dia sama macam Firaun ai ha, untuk menjauhkan dia daripada Allah lagi ha le. kemudian kata musannif rahimahullahu taala ha, ah maka menyeru ia ia Firaun Maka berkata ia, ia Fir'aun Akulah Tuhan kamu yang maha tinggi. Artinya, tiada Tuhan yang di atas aku. Ha. Dalam uh, Fir'aun tu, dia bina piramid tu. Sebab nak tengok Tuhan Musa. Mana Tuhan Musa? Tak ada apa. <tuh>. Dia ingat Tuhan tu atas langit. Ha. Dia bina piramid tu. Dia bina piramid tu untuk tengok Tuhan Musa. Aku tak nampak Tuhan Musa. Maka akulah Tuhan yang paling tinggi. <tuh>. Ha. Dia antikot. Allah Subhanahu wa eh, Tuhan tu berada di atas mesti bertempat. Ha eh bab tu eh tika orang Allah, Allah ataupun eh, tempat apa Tuhan bertempat tu tak betul fasik. Ha eh. Tuhan bertempat eh yang Firaun. Bab dia cari Tuhan Musa. Mana Tuhan Musa tak nampak pun. Dia bina Firaun eh dia bina piramid tak sop tu. Ah, ha, tu eh. Memang tak nampak lah. Sebab Tuhan tu tidak bertempat. Kalau bertempat, sama dengan makhluk. Tempat juga. Dia mesti ada ruang. Dia mesti baharu. Ha. Kemudian kata Musanih rahimahullahu ta'ala. Dan lagi firman Allah ta'ala. Ha, tu tadi tu cerita sedikit selik berkaitan dengan dalil. Allah subhanahu wa ta'ala bersifat dengan sifat pendengar. Allah subhanahu wa ta'ala bersifat dengan sifat pelihat. Sekarang dalil berkenaan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala berkata-kata. Kata dia wa kallamallahu Musa taklima. Dan telah berkata Allah Taala akan Musa sebagai perkataan, yakni berkata sungguh. Ah ha, cakap sungguh. Pasal Arab tu kalau taklima tu kalau kita terjemahnya, eh hey, Allah Taala cakap dengan Nabi Musa sungguh. Ha tuah cara terjemah. Ha eh kalau kita terjemah Allah Ta'ala berkata-kata dengan Nabi Musa sebagai berkata-kata. Ha, itu bahasa lama. Apa dia sebagai berkata-kata itu? Kata sungguh. Ha. Macam orang kata, eh, dia pergi masjid, pergi masjid. Sungguh sungguh. Ha, nak pergi masjid sungguh. Bukan pergi masjid itu tak sungguh. <laughs> ha, eh, kalau perkataan sungguh itu mari, makna dia nak menghilangkan keraguan orang yang menafikan. Eh, Allah cakap sungguh ke Nabi Musa? Ha, sungguh marilah dia mari perkataan taklimah sungguhlah nabi Muhammad. Allah taala tu cakap dengan nabi Musa bukan tak sungguh ah dan telah berkata Allah taala akan Musa eh abis. kemudian maka mendengarlah Musa akan kalam Allah daripada tiap-tiap pihak Haa. isu kalam Allah ah ada orang yang tak belajar sifat 20 dia cuba hura kalam Allah Lepas tu dia hina lah. Bukan dia hina kalam Allah tu. Dia hina cara orang belajar sifat 20. Eh. Ha, dia tak boleh terima kata Allah subhanahu Dia kata gini. Dia kata gini. Oh, tengok pok sifat 20. ni. Dia kata Allah ta'ala berkata-kata tak berhuruk tak bersuara. Haa. Allah Ta'ala tu berkata-kata tak berhuruk, tak bersuara. Mana boleh orang tak berkata -kata? Mana boleh Allah? Mana boleh berkata-kata tak ada huruk, tak ada suara? Oh. Oh, tu, di? Dia tak belajar kalam tu apa? Eh? Kalam tu ada makna berkata-kata. Kalam tu ada dengan makna perkata. Kalam ada dengan makna perkataan. Mana satu? Oh. tu. Kalam dalam sifat ma'ani tu dia bahas tentang perkata Allah. Bukan berkata-kata Allah bukan perkataan Allah. Ah, eh? dia bincang berkaitan sifat yang ada di Tuhan. Sifat yang ada di Tuhan bukan berkata-kata. Sifat yang ada di Tuhan tu sifat perkata ada di Tuhan. Lepas tu Allah berkata-kata. Berkata-kata bukan sifat ma'ani. Ah, eh? berkata-kata tu bukan sifat ma'ani. <tuh> berkata-kata tu sifat perbuatan Tuhan dia ada sifat perbuatan dia ada sifat zat macam gitulah sifat zat kita tu hitam kurus gemuk tinggi pendek ah ha, tu sifat zat kita ah ha, sifat yang ada ataupun sabit di zat kita ha tu pendek gemuk kurus putih hitam legang. ah ha. tu eh sifat perbuatan kita pula kita boleh menukar kita boleh menyapu kita boleh melihat, kita boleh mendengar. Ha, itu sifat juga. Sifat perbuatan. Ha, jenis pesing perbuatan. Cakap, menendang, memukul. Ha, itu sifat perbuatan kita. Sifat perbuatan Tuhan. Memberi rezeki, berkata-kata, mencipta, meniadakan, mengadakan. Ha, gitu. Jadi berkata-kata termasuk sifat perbuatan Tuhan. Jadi yang ulama Ahlus Sunnah sebut sifat kalam tak berhuruf tak bersuara tu rujuk perkata Tuhan bukan berkata-kata. Ha, bila berkata-kata tu baik perkataan. Perkataan tu Quran tu. Quran tu kalam Allah. Kalam Allah apa? Kalam Allah yang bukan merupakan sifat Tuhan. Kalam Allah Quran tu tu bukan sifat Tuhan. Hak <tuh tu perkataan yang daripada kalam Allah. Ah. Kalam Allah tu sifat yang ada di Tuhan. Hak yang kalam Allah yang Quran ni hak tu hasil daripada perkataan perkataan hasil daripada berkata-kata Allah jadilah perkataan namanya al-Quran. Ah ha, tu pun kalam Allah. Bab tu ulama larang untuk sebut al-Quran itu makhluk. ha, ah, dia larang. Sebab apa? Sebab al-Quran dia berkait kalam Allah. Kalau kata baharu, takut memberi kekeliruan kata sifat yang ada di zat Tuhan juga baharu. Tu dia tak benar kata Al-Quran tu baharu. Walaupun sebenarnya Al-Quran baharu. Kerana dia dia dicetak. Dia ditulis. Ha. Tu cetakan berapa tu Quran di Masjid Uniza? 2006 contoh. Ha. Tu baru cetak lah tu. Jadi Quran tu baharu. Nah, baharu ni sebuah apa? Baharu ni sebuah ketah dia, tulisan dia, bacaan dia. Baharu lah. Kita sebut Qul ya ayyuhal kafirun. Mau sebut. Tadi tak sebut. Mana? Benda baru. Itu perkataan. Bukan sifat Tuhan. Ha. Berkata-kata Allah Ta'ala. Bukan sifat Tuhan. Dari sudut zat yang kita maksudkan. Tak berhuruk, tak bersuara. Bukan. Dan Imam Syarqawi rahimahullahu ta'ala. Dalam kitab al Syarqawi sebut sifat perkata Tuhan dengan sifat perkata kita yang ada di peti suara ni sama dari sudut tak berhuruk tak bersuara. Tak berhuruk tak bersuara. Ha, cuma bezanya ialah Allah Ta'ala sifat perkata dia Qadim, kita baru Sifat perkata Allah itu Tak sama dengan makhluk Kita sama dengan makhluk Sifat perkata Allah Ta'ala itu Sedia ada, bukan baru Kita baru Sifat perkata Allah Taala tu tak ada siapa yang cipta. Sifat perkata kita ada yang menciptanya. Ha itu yang beza. Ha eh. dan berkata-kata Allah berbeza dengan berkata-kata kita. Berkata-kata kita berhajat kepada lidah, berhajat kepada makhraj huruf untuk keluar huruf, berhajat kepada angin udara. Allah Taala tak berhajat pada benda-benda tu. Ha eh. Sama jugalah. Puak-puak ni kata apa? Oh, dia mengaji. Irodat itu satu. Lepas tu dia terjemah. Irodat itu satu. Oh, berkehendak Allah satu. Dia pun gelak. Ho, ho, ho. Ada kau berkehendak Allah satu. Dia tu yang bengong. Eh? Dia kalau tak belajar, dia nampak bodoh. Eh? Dia lebih baik bodoh daripada nampak bodoh. <tuh> eh Kalau kita bodoh, senyap. Lesan, salah. Orang pun tak tahu kita bodoh. Dia cakap ya bodoh tu nampak lah. Sebab dia tak belajar Dia kata iradat Allah satu Dan Allah ni Berkehendak satu Eh mana boleh Allah berkehendak satu Dia duduk Gelok seorang diri ni Padahal dia tak belajar Iradat dalam kitab kita ni iradat ni sifat mana Satu sifat Memang satu sifat Sifat berkehendak Tapi berkehendak Allah banyak Haa oh. Allah berkehendak cipta alam, Allah berkehendak cipta bumi, berkehendak cipta langit, berkehendak cipta matahari, berkehendak cipta planet, berkehendak cipta Muhammad, Ahmad, Ali, Zaid, Natang, Singa, Harimau. Banyak kehendak Tuhan. Tapi satu berkehendak. Oh. Yang sifat perkehendak ni, Qadim. Tidak sama dengan makhluk. So dan kekal. Tak ada siapa cipta. Itu ha, sifat kehendak Tuhan. Kita sifat pekehendak kita, Allah cipta dan dia baharu, tak kekal, sama dengan makhluk. Dan kita pun berkehendak kita banyak. Nak nasi goreng, makan nasi itik, makan nasi ayam. Ha, berkehendak kita banyak. Tapi satu sifat pekehendak Allah beri, kita pun boleh kehendak banyak. ah ha. Mengetahui Allah satu. Bukan mengetahui Allah satu. Pengetahuan Allah satu. Dan dengan pengetahuan sifat tu Allah mengetahui banyak benda. Ah, ha. Mengetahui itu sifat perbuatan. Pengetahuan sifat yang ada di zat seseorang. Ah, ha. Dua benda yang berbeza. Ha. Sebab tu kalau orang tak belajar akidah, jangan cuba-cuba hurai. Dia kalau tak belajar pekoh, dia cuba hurai. Boleh tahan sesat tu mungkin mazhab lain. Pendapat tu mungkin mazhab lain. Tapi kalau akidah dia tak belajar, dia hurai juga bukan mazhab lain dah. Sesat. Oh. <laughs> kalau orang yang depan tu dia belajar, dia dengar orang tu cakap, dia tahu dah. Oh, kawan ni bohong. Oh, eh? kawan ni bohong. Ah, ha, akidah ni kalau tak belajar jangan bohong orang. Ha. Eh? Kemudian kata Musanih rahimahullahu taala. Ah, ha, kemudian dia katanya maka mendengar Musa akan kalam Allah. Mendengar kalam Allah ni Menurut pendapat Mu'tamad, Nabi Musa AS terbuka hijab, Allah buka hijab, dapat mendengar sifat perkata Tuhan yang qadim, lagi azali, yang tak berhuruf dan tak bersuara. Ha. Ha, eh? Dia mendengar hak tu, dia mendengar hak tu. Sebab antara benda yang babikan mendengar ni, mendengar benda yang ada. Allah Taala mendengar benda yang ada bukan mendengar suara saja mendengar benda yang ada. Allah mendengar meja, Allah mendengar suara meja, Allah mendengar kita. Allah mendengar suara Allah mendengar suara kita. Allah mendengar ha, mendengar benda yang ada sama ada suara atau bukan suara. Jadi Allah membuka hijab kepada Nabi Musa dapat mendengar sifat kalam Allah yang qadim kerana sifat kalam Allah itu ada. Ah ha. itu ada. Bila buka hijab dengan ha, dengan mendengar sifat kalam Allah yang qadim yang tak berhuruf tak bersuara tu tak ada apa. Kita imam bayi juri. Kenapa kita tak boleh terima Nabi Musa mendengar kalam Allah yang qadim tak berhuruf tak bersuara sedangkan kita boleh menerima kita dapat melihat zat Allah dalam keadaan tak berjising dalam keadaan tidak bertempat dalam keadaan tidak berarah. Kenapa tak boleh terima Nabi Musa mendengar kalam Allah yang qadim. Ha, itu. yang tak berhuruf tak bersuara. Karena sifat qadim eh sifat kalam ada bila ada tu, Allah boleh membuka hijab pada seseorang untuk melihat sifat kalam Allah yang qadim, untuk mendengar sifat kalam Allah yang qadim dan dia faham. Ah, ha -ha. ha, tu. Ah, eh? ha, begitu. Dan dia dengar tu daripada tiap-tiap pihak dengan sekalian anggotanya, anggota musuh. Iaitu setiap arah daripada anggota. Dia dengar bukan dengan teringat. Dia buka hijab untuk mendengar sifat kalam Allah dengan seluruh tubuh badan dia sebab kita dengar dengan telinga ni, dari sudut adat je, Allah Ta'ala mampu membuka hijab untuk, untuk mendengar dengan selain telinga. Dalam kitab Pekor, Hasyiah Al-Jamal ala Fatih wahak dia sebut, kalau seseorang baca Fatihah dengan lutut, soh ke tak Fatihah dia? Ha, eh? Kalau dia baca Fatihah dengan lutut, soh ke tak Fatihah dia? Jadi dia kata, kalau dia, dia, boleh, pilih, boleh bercakap dengan mulut, dengan boleh bercakap dengan lutut, dia bercakap dengan lutut, soh mayang dia. Ha, eh? Bapa apa benda itu? tu kan dah pelik. Kita pelik sebab tak belajar. Ha, eh? Wallahu ta'ala a'lam. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala isyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم زدنا علما وارزقنا فهما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان شاء الله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم